Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Alhamdulillah bersama saya lagi pada kali ini. Dalam video ini bersama saya Muhammad Radha bin Muhammad. InsyaAllah kita akan membincangkan berkaitan dengan Al-Quran dan Al-Qiraat. Dan dalam video kali ini kita akan berkongsi berkaitan dengan makhraj huruf. Iaitu satu ilmu yang paling penting. Apabila kita membaca Al-Quran, menyebut, melafazkan huruf-huruf, kalimah, perkataan dalam Al-Quran, maka kita kena pastikan setiap huruf yang kita sebut itu, yang kita lafazkan adalah keluar daripada tempatnya yang betul. Maksudnya, makhraj huruf ini adalah satu ilmu untuk kita mengetahui daripada mana tempat keluar sesuatu huruf. Contoh, kita kata huruf ada hamzah, huruf ba, ta dan sebagainya. Jadi di manakah dari manakah huruf hamzah keluar? Dari manakah huruf ba keluar? Ini yang kita panggil sebagai ilmu makhraj huruf. Okey, jadi ilmu makhraj huruf ini terletak dalam perbahasan ilmu tajwid. Yang mana bila kita lihat buku-buku tajwid di awal buku-buku tajwid biasanya akan membahaskan berkongsi berkaitan dengan makhraj dan sifat huruf jadi sebelum ini saya pernah kongsikan juga dalam video-video yang sebelum ini berkaitan dengan makhraj huruf ba. Boleh tengok video saya sebelum ini. Kemudian ada juga saya berkongsi berkaitan dengan sifat-sifat huruf. jadi pada video kali ini saya ingin berkongsi berkaitan dengan makhraj huruf secara umum. Maksudnya semua makhraj huruf saya akan terangkan dalam video ini tetapi secara umum sahaja. Jadi insyaAllah semoga bermanfaat. Kongsikan video ini kepada rakan-rakan yang lain supaya sama-sama kita dapat mengambil manfaat dan menambah baik bacaan Al-Quran kita insyaAllah. Allah. Okay, jadi kita lihat dalam slide ini. Makhraj huruf secara umumnya terbahagi kepada lima makhraj yang besar. Kalau kita tengok dalam buku Tajwid, akan ada terperinci lagi lebih terperinci, lebih mendalam daripada setiap makhraj ini ada pecahan-pecahan dia. Jadi itu boleh lihat dalam kitab tajwid. Saya hanya ceritakan, kongsikan secara ringkas sahaja. Makhraj huruf secara umum yang besarnya ada lima makhraj. Yang pertama, rongga kerongkong dan rongga mulut. Daripada rongga ini, keluarlah huruf alif, waw, yak awi. Jadi tiga huruf ini adalah huruf mat. Ni huruf mat ni huruf alif, huruf waw, huruf ya mat. Ha, kena bezakan huruf alif dengan huruf hamzah lain. Ha, yang kita cerita sekarang ni alif mat, waw mat dan juga ya mat. Apabila kita baca tiga-tiga huruf mat ini maka kita akan biasanya akan memanjangkan suara. Dan daripada mana huruf mat ni keluar daripada rongga. Rongga ni maksudnya kita keluar daripada dalam rongga kerongkong kita Keluar lalu rongga mulut keluar terus. Contoh, kita baca huruf mat yang panjang. Aa, dia keluar. Aa, rongga kerongkong rongga mulut. Aa, I keluar. U U A jadi dia lalu terus. Huruf mat itu lalu rongga kerongkong lalu terus rongga mulut keluar kita membaca huruf mad dengan memanjangkannya dua harakat ataupun lebih daripada itu dengan melihat kepada situasi mad tersebut itu makhraj yang pertama iaitu makhraj rongga keluarnya huruf-huruf mad yang tiga alif waw ya kemudian makhraj yang kedua makhraj kerongkong ah ha, dekat sini kerongkong kita ataupun kat sini kita boleh kata halkum halkum kat sini kerongkong kat sini lah jadi daripada makhraj kerongkong ini keluarlah enam huruf iaitu kha ghin ha ain hamzah dan juga ha simpul ni ha pedas ni ha simpul ataupun ha bulat enam enam huruf ni kalau kita lihat adalah merupakan huruf izhar halqi halqi halkum izhar halki dan ana huruf ni yang mana huruf izhar halki keluarnya daripada kerongkong kita daripada halkum kita sebagai contoh saya tunjukkan gambarannya okey ini kita punya kerongkong kerongkong kha dan juga ghain keluar daripada sini ha pedas dan juga ain keluar daripada sini hamzah dan juga ha simpul ha bulat keluar daripada sini ini enam huruf kerongkong, yang kita ceritakan rongga tadi adalah apabila huruf huruf mat lalu terus ha, huruf mat uh, dia keluar dia tak sentuh kerongkong ke, tak sentuh uh, kepada lidah dan sebagainya lah, dia akan lalu terus rongga dia lalu uh, i, lalu terus itu adalah huruf mat tadi, rongga huruf kerongkong di sini kita akan rasa huruf-huruf itu keluar daripada kerongkong sebagai contoh sahaja Contoh, kita bunyikan huruf kh dan r ini adalah huruf yang tebal. Ha, jadi, aa, dalam buku, tajwid menyatakan apabila kita nak me melafazkan sesuatu huruf, kita gunakan huruf hamzah berbaring atas, kemudian matikan huruf yang kita nak lafazkan itu. Contoh, huruf kh. Kita akan matikan huruf kh. Sebelumnya ada hamzah berbaring atas, kita akan bunyi akh daripada kerongkong kita. Akh, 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 akh. kerongkong. Huruf kh tebal, ya. Kemudian huruf ghain. Ghain daripada kerongkong juga kita akan bunyi a, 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 daripada kerongkong. a, Okey. Kemudian huruf ha daripada kerongkong ah ah dan juga huruf-huruf yang lain. Saya tidak saya tidak terangkan keseluruhannya. Saya hanya berikan contoh sebahagian sahaja. Jadi ada enam huruf kerongkong. Seterusnya kita lihat makhraj yang lain. Makhraj lidah. Kalau dalam fasal ini menunjukkan makhraj lidah bagi huruf. Yang mana maknanya dekat makhraj lidah ini ada terdapat huruf yang sangat banyak. Selain daripada huruf yang pertama, kedua, ke keempat dan kelima ni semuanya terletak pada lidah. Jadi kita skip dulu. Kita lihat pada uh, makhraj yang lain. Makhraj bibir. Ah uh, makhraj bibir saya terangkan ni daripada dalam rongga, lalu kerongkong, lidah, bibir dan yang kelima hidung. Uh, bibir hidung Kita tengok bibir makhraj BB saya ada terangkan dalam uh, video yang lain Boleh lihat video saya yang lain sebelum ini Keluar daripadanya huruf fa Ba Waw Dan mim Kita lihat slide uh, gambaran Kita tengok di sini Huruf fa Bibir bawah bertemu dengan gigi atas ini Jadi, Bila kita sebut huruf fa Kita akan uh, jadikan bibir bawah Kena dengan gigi atas Af Af, idah, af, af, idah ha, Bibir bawah kena dengan gigi atas Huruf waw, ba dan mim Bibir bawah dan juga bibir atas Cuma bezanya huruf waw dia akan muncungkan bibir Bulatkan bibir, huruf waw Au, au, huruf waw Au, wa, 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 huruf waw Dua bibir Huruf ba dan mim rapat bibir Ab, rapat bibir Ba ada kol-kolah sifat dia, dia akan lantun semula Ab, ab rapat bibir dua ni, huruf Ba Ab, be, lantun untuk kol-kolah Huruf mim pun sama, rapat bibir Am, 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 rahim Rapat bibir untuk huruf mim dan Ba Jadi ini adalah huruf empat huruf bibir lihat semula slide yang sebelum ini Huruf bibir ada empat, huruf hidung ada dua. Nun sabdu dan mim sabdu. Keluar daripada hidung kita. Apabila kita menyebut huruf nun sabdu, mim sabdu keluar daripada hidung, dengung dua harakan. Contoh, nun sabdu. In, daripada hidung keluar ada dengung. Inna, inna. Kalau kita tutup hidung kita, kita takkan boleh keluarkan huruf nun sabdu itu. Contoh, it, it tersekat tu contohlah boleh cuba buat di rumah masing-masing jadi ia adalah bukti keluarnya nun sabdu daripada hidung in dua harokat dengung begitu juga huruf mim sabdu sum summa pada hidung sum summa pada hidung dia tak keluar sum sum tidak keluar jadi itu adalah huruf hidung iaitu nun sabdu dan juga mim sabdu. Dan nah, seterusnya, yang terakhir, kita kembali kepada lidah tadi. Lidah adalah huruf-huruf yang lain. Bagi huruf lah. lidah paling banyak hurufnya. Kita lihat gambar lidah tadi. Ini adalah lidah kita. Huruf-huruf lidah. Boleh tengok di sini ataupun boleh juga tengok di sini. Lidah kita. Huruf yang keluar daripada lidah sangat banyak. Qaf dan kaf keluar daripada pangkal lidah qaf dan kaf keluar daripada pangkal lidah. Jadi bila kita sebut qaf kat dalam pangkal a q a naikkan pangkal lidah huruf qaf dia dia ada sifat isti'ala tebal. Huruf qaf tebal. al kolah sekali huruf qaf lah. Jadi dia pangkal lidah. Dia sangat berdekatan dengan kaf. Jadi hati-hati supaya kaf ini jangan ditebalkan, qaf pula jangan dinipiskan. a qaf tebal. kaf tak tebal. Contoh kita baca Mustaqim Kof tebal Jangan baca Mustaqim Nipis, jangan Jadi berubah kepada huruf Kof Jadi dia sebelah-sebelah saja boleh menyebabkan Tergelincir ataupun tersilap sebutan kita Hati-hati Kof dan Kaf di pangkal lidah Huruf Dhod di tepi lidah jadi huruf dot di tepi lidah kita akan bunyikan lidah kita dia akan memukul ke tepi ke gigi tepi kita walau walau saya ke kiri. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak ke kiri pun boleh, nak ke kanan pun boleh. Yang penting tepi lidah. Kita boleh nampak di sini huruf dot tepi lidah, kiri dan kanan. Boleh mana-mana. Ah, huruf dot saya ke kiri. Walau walau do, walau bo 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 kiri saya lah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan di kanan tak ada masalah. Jadi dot di tepi lidah, jim shin ya di tengah-tengah lidah. Ajim Shin Ia di tengah-tengah lidah Jadi kalau kita baca aa, Sebut tiga huruf ini Maka tengah lidah kita Dia keluar daripada tengah lidah kita Contoh Ash Ash Tengah lidah Ash Ash Ash, ash. Shin ada sifat berhambu Ash Minash shayton, Minash Tengah lidah kita Contoh lain Ay Ay Ya Ay Contoh lain Jim Aj lantun. Jim ada sifat lantunan. Kuala-kuala. Aj, tengah lidah. Aj, lantun balik. Okay. Kemudian yang lain, huruf lain keluar daripada hujung lidah. Huruf ro, nun dan lam ke atas. langit atas, hujung lidah ke langit atas. Depan dia sikit ada to, delta. To, delta ke langit-langit atas juga. Belakang daripada gigi depan ni. Ha, jadi kat sini, susunan dia dah, dah tunjuk ya. Ro, nun, lam to delta depan sikit dekat langit atas kemudian dho zal sa hujung lidah keluar antara dua gigi ha, huruf tiga ni dho zal sa hujung lidah dia keluar sedikit contoh huruf zal al al keluar ke hujung lidah al al hujung lidah sa as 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 keluar ke hujung lidah Z Z tebal Al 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 keluarkan hujung lidah tiga huruf ni ya tiga huruf ni keluarkan hujung lidah kemudian sad za sin hujung lidah pergi ke bawah ha ni ke atas ni keluar di atas gigi sad za sin ni ke bawah aa. jadi bila sebut tiga huruf ni ada satu sifat yang unik bagi tiga huruf ini ia adalah aa, sifat dasiran tiga huruf ni hujung lidah pergi ke bawah belakang gigi Berdesir sekali Contoh huruf sin As Ke bawah ya Hujan lidah ke bawah As As Desiran Keluar angin Rosot juga sama Ada berdesir Aus As. As. Desiran Rosot hujan lidah pergi ke bawah Desiran Aus Begitu juga huruf zai Ada desiran Az Az Pergi ke bawah Az Bezakan zai ni Zai Desiran Az Dia tak keluar hujan lidah tapi zal yang ni zal keluar ke hujung dah. Az az az. Ah jadi kita kena bezakan semua huruf ini supaya apabila kita menyebut melafazkan huruf-huruf al-Quran, bacaan kita, sebutan kita adalah benar sahih keluar setiap huruf itu daripada makhrajnya yang betul. Wallahu a'lam. Saya hanya kongsikan secara ringkas sahaja, secara umum sahaja. Jadi untuk lebih penjelasan yang lebih detail, yang lebih terperinci, boleh rujuk kepada guru-guru al-Quran anda dan juga boleh rujuk kepada buku-buku tajwid sebagai panduan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat dan kita dapat baiki kita punya makhraj keluarkan huruf kita daripada tempat yang betul dan jangan lupa share video ini kepada rakan-rakan yang lain dan subscribe channel saya supaya kita tidak terlepas video-video bermanfaat yang akan datang insya-Allah saya rasa setakat itu saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh